Salam sejahtera dan selamat pagi. Anda bersama saya, Hafizi Rosli dalam Rutin AWANI. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Hanya negeri Kelantan dan Sabah masih belum mencapai kadar vaksinasi populasi dewasa melebihi 80% setakat Khamis. Menurut portal COVID Now, kedua-dua negeri itu masing-masing hanya mencapai 75% dan 66.9% kadar vaksinasi dewasa. Lembah Kelang mencatatkan kadar vaksinasi populasi dewasa tertinggi iaitu 112.5%. Ini diikuti Negeri Sembilan dengan 99.7%, Labuan 99.4%, Perlis 94.6%, Pulau Pinang 92%, Johor 90.1% dan Melaka 90%. Seterusnya, Sarawak, Terengganu, Perak, Pahang dan Kedah. Seramai 21.35 juta individu atau 91.2% daripada populasi dewasa telah menerima dua dos suntikan vaksin COVID-19. Berdasarkan portal COVID Now, Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan 95% atau 22.24 juta populasi dewasa telah mendapat sekurang-kurangnya satu dos. Bagi populasi keseluruhan, seramai 21.9 juta individu atau 67.1% telah melengkapkan suntikan vaksin COVID-19. Manakala 75.5% atau 24.66 juta daripada populasi keseluruhan telah menerima sekurang-kurangnya satu dos. Selain itu, seramai 551,972 atau 17.5% daripada populasi remaja telah melengkapkan dua dos suntikan vaksin. Terdapat pertambahan 206,418 dos diberikan semalam membabitkan kedua-dua populasi tersebut. Ini menjadikan jumlah kumulatif pemberian dos vaksin menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK adalah 46.45 juta dos. PIK dilancarkan pada 24 Februari lalu bagi memberikan vaksinasi untuk membendung pandemik COVID-19 di seluruh negara.